Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke channel Tinker Menjo. Untuk video kali ini saya akan unboxing satu package yang saya dapat dari Gombak. Kedai wiring dari Gombak. Saya beli online lah. So, apa benda yang saya beli ni adalah untuk saya padankan dengan RGB 120 saya tu lah. Dah sampai masanya ditukar wheels dia, tukar ring dia kepada yang lebih berkualiti, tidak karat. Saya membeli ring alloy dari jenama RCB SP550. SP550 ni tak begitu famous, tak begitu popular di kalangan orang yang ikut trend. Saya ni bukan orang yang jenis ikut trend. Saya suka pergi luar daripada trend. Itu cara saya. Apa yang saya buat pun orang lain tak buat. Suka hati saya kan. Jadi kegunaannya adalah disebabkan saya dah fed up dengan ring jari besi ni. Pakai tube, asyik bocor je. Apa salahnya kan? Kereta pun ada sport rim, motosikal pun ada. Untuk itu saya fikir-fikir lah, rim ni mestilah kuat. Sebab cara saya menunggak pun tak manja-manja. Bila saya dah dapat dia punya momentum, saya punya feel, saya punya rentak masa saya pegang motor dulu, dah okey lah. Kena sesuai lah. Dan tayar kalau ada puncture pun just cucuk je dengan anti-puncture tu. Benda orang panggil cacing tu lah. Bukan cacing lah, track yang track. Untuk tayar tubeless, kita jimat kos sebenarnya pakai tubeless tayar ni bandingan yang ada tube. Rim pun cantik, boleh decorate lah, buat macam belung-belung lah. Siapa yang kaki MotoGP Die Hard Fan VR46 tu boleh lah. Risau pun tumpul. Buat stiker pun dah macam tukaran kaki boleh lah. Okey, apa lagi? Sekejap satu dulu. Depan gaya beautiful. Okay, ini rupa dia. Jadi bekalkan dengan bearing. Betul. Saya ada penonton ni, semua kucing. Buatannya bagus, nak kata berat pun tidak, ringan pun tidak. Just nice. Saya rasa dalam 2 kilo kot. 2 kilo setengah macam tu lah. Ini depan, ini disc brake. Okay. Okay, saya beli rim ni sebabnya dia tengah offer. Ni saya beli pun murah kan, daripada harga pasaran, separuh harga. Jadi saya tak dapat nak pilih colour lah. Saya cadang nak beli colour biru. Hitam pun ni hitam belah, hitam dia masuk semua kan. Pandai-pandai lah. Mungkin saya buat striping macam ni kan, gunungnya kan. Jo. Lu apa hal? Saya bukan jenis macam tu. Macam MotoGP tu. Ni dah cantik kan. Okay, design ni macam rim motosikal superbike yang popular lah. Rupa Ducati pun ada, rupa MotoGP pun ada kan. Okay, ni yang sebelah depan. Okay, dan kita tengok yang sebelah belakang.
Tengok disc brake ada 5 lubang dia. Jadi ini menandakan untuk Y suku kalau ikut jam 15 lah. Tapi kalau ikut pie chart, suku bermaksud 25% daripada 100%. Jikalau enjin, suku liter bermaksud 250cc dan bukannya 150cc. Okey. Ada ke sisi motosikal boleh disamakan dengan suku jam? Siapa yang cipta istilah tu memang 3 suku lah, kan? Di belakang dia lebih berat. Kata bahasa Inggerisnya beefier, solid. So ini bukan rim untuk manja-manja, untuk motor show, untuk auto show, untuk show ni. Saya pun tak reti nak nyebut. Ini rim lasap. Nampak semua sesah, dia steady. Zaman saya pakai motor besar tu, lagi ingat lah magnesium semua ni. Yang ni alloy biasa je. Tapi boleh lah. Okey. Cuma mungkin dia sebabkan ada kecacatan ni. Okay. Kecacatan ni. Dan ini dia jual half price. Mungkinlah. Adakah ia isu besar? Ada kecacat ni? Dia bukan isu besar bagi saya. Ada aku kisah. Bila pakai bersalah juga kan. Ada setengah orang tak boleh nak perfect. Bila tu kalau nak perfect, jangan bawa motor tu. Simpan, dah pasang rim, simpan. Kata orang bersokok atau bahasa standard, bahasa Melayu, berselubung dengan selimut. Ini bukan trending, tapi saya nyatakan sini, ini very one tough design lah. Because kalau ikutkan design ni daripada inspirasi daripada BBS Y, ini namanya Y pattern. Memang kuat dia punya serapan tu sekata di sini, dan di sini dia terima hentakan berat. So dia sekata berbanding yang halus-halus tu. Memang ingat, tapi tahan ke? Bila keluar tak berani jalan berlubang. Tapi ni kau belasah je lah. Dia macam AR 125 punya kualiti lah. Bagus lah. Dan dia ringan. Dia ada ruang-ruang ni, rompong ni. Okay. Walaupun saya tahu origin Racing Boy ni buat dari mana, bukan Malaysia lah. Tahu sangat. Mana pula? Oh, mana? Sangka baik dengan kucing. Okey. Inilah dia. Rim yang bukan trending. Kalau nak trending rim ni, tahulah. Semua orang nak trending. Okey. Okay, kita tengok kecacatan ni. Tu pasal murah, apa price. Ini cacat tak cap je. Itu masalah Okay, kita tengok lebar dia berapa. Ini plastik je. Berapa lebar dia? Ini depan. Okay, ini belakang. Depan belakang. Okey, depan nipis sikit. Belakang tebal sikit saja. Sikit saja. Tak banyak beza lah. Ya, inspektor. Inspektor lain pula. Ni inspektor ni dah pencen. Dah tukar dah.
Okey, setakat itu saja video untuk kali ini. Saya harapkan anda semua mendapat info yang berguna daripada apa yang saya sembahkan untuk kali ini. Kali ini RIM. Masa akan datang mungkin upgrade benda lain lah. Untuk dapatkan lebih lagi video informatif, jangan lupa subscribe channel Tinkerman Joe dan anda akan mendapat lebih banyak info yang berguna kepada anda dan juga kepada siapa-siapa yang suka buat DIY lah. Kita jumpa di video yang seterusnya. Adios.